Graham Dot, 11. Foul. In the miss. Craig Stidman, 7. One. Seven. Foul. One. Craig Stidman. Foul and a miss. Craig Stidman, 4. One. Nine. Fourteen. 15. 22. 28. 34.
One. Six. Seven. Cracks, Deadman, 11, and a frame. One. Six. Twelve. Eighteen. Twenty-six. Thirty-two. 37. 38. 43. 44. 52. 50. 1. 52. 7. 15. 23. 29. Breaks that. 1.
8. Eleven. Fifteen. Twenty. Graham dot 20 in the frame. One. Nine. Thirty. Nineteen. Twenty-seven. 34. 34. Craig Sedman, 34. One. Nine. Craig Stedman, 20. Thank you.
Tau, in the miss. Craig Stedman, 4. One. Nine. Grim dot, 15. One. Nine. Craig Stedman, 9. One. Craig. One. Seven. Grim dot, 4. One. Five. Grim dot, 10. One. Six. Seven.
7. Twenty. Twenty-six. 31. 31. Gram dot. 31. 1. 1. 1 and the frame gram dot 4. 10. 16. 22. 30. 30. Gram dot. 37. 1. 6.
Wow. One. Nine. Fifteen. Nineteen. Twenty. Twenty-eight. Thirty-six. 41 in the frame. 1. Six. Seven. Ten. Breaks the. One. Seven. Thirteen. 21. 1. Seven. Thirteen. Nineteen. 25. 33. 41.
49. Sixty-six. 69. 73. 78. 84. 91 in the frame, Craig Stedman. 9. 16. 21. 1. Graham dot 4. 5. 6. Craig Stedman, 6. 1.
6. Fourteen. 21. 24. 32. 40. 47. 60 and 5. 4. Grand. 1. 1. 1. Oh, and 1. 7. 10. 1. 6. Stedman, 6. 1. 1. 1.
6. Cream dot 10. One. Cream dot 1. One. Craig Stedman, one. Foul and a miss. Craig Stedman, 4. Ten. 11. Seventeen. 21. 21. One. Seven. 12. Graham dot 12. 2. Cream dot 2.
free. Graham dot three. Four. Nine. Breaks that. Six. Thirteen in the frame, quick, then. Seven. One. Foul. Craig Stedman, one. Graham dot four. One. Seven. Fifteen. Twenty-three. 31. 1. Nine. Craig Stedman, 16. 1. Thank you.
14. Twenty-eight. Graham dot 33 frame and match.